Si kecil pintar. Belajar nama-nama hewan. Harimau. Harimau. Kucing. Kucing. Anjing. Anjing. Singa. Singa. Beruang grizzly. Beruang grizzly. Monyet kapusin. Monyet kapusin. Kuda. Kuda. Sapi. Sapi. Babi. Babi. Jerapah. Jerapah. Monyet. Monyet. Gorila. Gorila. Kera. Kera. Lutung. Lutung. Kucing kutub. Kucing kutub. Puma. Puma. Binturung. Binturung. Coyote. Coyote. Marmut. Marmut. Rakun.
Rakun. Opossum. Opossum. Hamster. Hamster. Tikus. Tikus. Musang. Musang. Armadillo. Armadillo. Berang-berang. Berang-berang. Cincila. Cincila. Burung unta. Burung unta. Terenggiling. Terenggiling. Lemur. Lemur. Koala. Koala. Wombat. Wombat. Tapir. Tapir. Badak. Badak. Banteng. Banteng. Komodo. Komodo. Bison. Bison. Cheetah. Cheetah. Serigala. Serigala. Antelope.
antelop. Alpaka. Alpaka. Tarsius. Tarsius. Hiena. Hiena. Okapi. Okapi. Panda. Panda. Kanguru. Kanguru. Lama. Lama. Keledai. Keledai. Unta. Unta. Kuoka. Kuoka. Kelelawar. Kelelawar. Domba. Domba. Kambing. Kambing. Babi hutan. Babi hutan. Kukang. Kukang. Owa. Owa. Kudanil. Kudanil. Bekantan. Bekantan. Orang utan. Orang utan. Macan tutul.
macan tutul. Kelinci. Kelinci. Capung. Capung. Katak. Katak. Belalang. Belalang. Ular kobra. Ular kobra. Tupai. Tupai. Rusa. Rusa. Ular piton. Ular piton. Gajah. Gajah. Beruang madu. Beruang madu. Burung elang. Burung elang. Bunglon. Bunglon. Kancil. Kancil. Landak. Landak. Anoa. Anoa. Kakatua. Kakatua. Macan kumbang. Macan kumbang. Buaya. Buaya. Iguana. Iguana. Kura-kura.
Kura-kura. Burung hantu. Burung hantu. Biawak. Biawak. Cicak. Cicak. Tokek. Tokek. Kerbau. Kerbau. Ayam. Ayam. Angsa. Angsa. Bebek. Bebek. Burung merak. Burung merak. Burung kasuari. Burung kasuari. Burung cendrawasih. Burung cendrawasih. Kepiting. Kepiting. Siput. Siput. Kumbang. Kumbang. Kupu-kupu. Kupu-kupu. Kungkang. Kungkang. Tarantula. Tarantula. Sigung. Sigung. Rubah. Rubah. Walabi.
Walabi. Platipus. Platipus. Burung cikalang. Burung cikalang. Penguin. Penguin. Beruang kutub. Beruang kutub. Kala jengking. Kala jengking. Kapibara. Kapibara. Terima kasih sudah nonton.